Dadah RM5.6 juta dilupuskan. Polis Diraja Malaysia PDRM Kontijen Terengganu menyerahkan barang kes narkotik bernilai RM5.6 juta untuk dilupuskan semalam 2 November. Timbalan Ketua Polis Terengganu SAC Nur Harid Kimi berkata, barang kes itu melibatkan 4,633 kertas siasatan dari tahun 1997 hingga 2021 yang telah mendapat perintah mahkamah untuk dilupuskan. Untuk makluman tuan-tuan puan-puan, tata cara ataupun kaedah pelupusan sekarang telah berbeza dengan yang lamalah. Ketika suatu masa dahulu, pelupusan dikendaki dibakar dan tempat tutup, kita akan collaborate dengan majlis hasil daerah. Sejak tahun 2005, setelah barang-barang kes narkotik ini dijadualkan sebagai barang-barang buangan berjadual, so kita dikendaki melupuskan untuk kaedah yang telah diberikan. So pada hari ini, kita telah pun diberikan satu syarikat Kualiti Alam Sdn Bhd yang berdaftar di bawah Jabatan Alam Sekitar, dan mereka akan menjalankan pelupusan. So sebagaimana saya nyatakan tadi, pelupusan kaedah ni pertama sekali lebih teruslah, mana melibatkan orang ketiga dan bukan kami yang melupuskan. Yang kedua, lebih berstruktur lah. Kalau tidak, kaedah pelupusan tu lebih bersistematik. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas penyerahan barang kes narkotik Terengganu tahun 2021 bagi program pelupusan Ibu Pejabat Kontijen Terengganu, Kuala Terengganu. Menurut Nur Halid, barang kes yang dilupuskan ialah pil kuda sebanyak 7,793 gram, syabu 2,069 gram, heroin 8,451 gram, ganja 52,988 gram, ubat batuk 3,027 liter, daun ketum 21,122 gram, cecair ketum 102,852 liter, aramin sebanyak 386 gram dan ekstasi 0.69 gram. Jumlah keseluruhan barang kes ini adalah sebanyak 92,849.56 gram dan 105,919.41 liter, melibatkan kes-kes tangkapan yang dijatuhkan hukuman di bawah Akta Dadah Berbahaya 155 dan Akta Racun 1952. Turuhadir Ketua JSJN Terengganu Superintendent Tium Ming Kung dan Wakil Kualiti Alam Sdn Bhd Omar Ali.